Perang akhir zaman Armageddon pasti dan wajib berlaku. Wajib sekalian muslim beriman dengannya. Antara tanda-tanda kiamat adalah terjadinya pertempuran di antara kaum muslimin yang merupakan tentara Isa alaihissalam dengan bangsa Yahudi yang menjadi tentara Dajjal pada akhir zaman. Sehingga pada satu masa pokok-pokok dan batu berkata kepada tentara Islam tentang kedudukan orang Yahudi yang bersembunyi di belakang mereka. Dari hadis riwayat Al-Bukhari bermaksud, Rasulullah bersabda maksudnya berbunyi, tidak akan datang hari kiamat sehingga kaum muslimin memerangi kaum Yahudi dan membunuh mereka. Sehingga bersembunyilah orang Yahudi di belakang batu dan kayu, lalu batu dan kayu berkata, wahai orang muslim, wahai hamba Allah, ini ada orang Yahudi di belakang aku, kemarilah dan bunuhlah dia. Kecuali pohon Al-Garkat yang tidak berbuat demikian, karena ia termasuk pohon Yahudi. Peperangan di dunia tidak pernah terhenti, khususnya melibatkan dua kumpulan besar, yang masing-masing mempunyai tujuan tertentu, sama ada menguasai atau menghadapi. Apabila mendengar perkataan perang pasti, akan melibatkan nyawa dan kemusnahan yang besar. Siri peperangan ini akan terus berlaku. Sehingga peperangan besar sebelum kiamat muncul. Peperangan yang dikenali dengan Al-Malhamah Al-Kubra. Ini merujuk kepada perkataan lam yang bermaksud daging. Maka Al-Malhamah adalah daging-daging yang menggambarkan situasi peperangan dan pembunuhan yang besar berlaku. Disebabkan peperangan ini ramai tentara dan orang awam yang terbunuh. Al-Malhamah Al-Kubra ini hanya terjadi di akhir zaman dan merupakan salah satu daripada tanda kiamat yang dikabarkan oleh Rasulullah. Peristiwa ini banyak disebut dalam hadis Rasulullah dan diriwayatkan oleh ramai ulama. Dalam hadis riwayat Abu Daud bermaksud dan berbunyi seperti, Rasulullah bersabda, pemakmuran Baitul Maqdis merupakan tanda kehancuran Yatrib Madinah. Kehancuran Yatrib merupakan tanda permulaan Al-Malhamah. Permulaan Al-Malhamah merupakan tanda pembebasan kota Konstantinopel. Pembebasan kota Konstantinopel pula adalah tanda kemunculan Dajjal. Menerusi hadis baginda Rasulullah, terdapat beberapa peristiwa menjelang berlakunya Al-Malhamah Al-Kubra. Menurut hadis riwayat Abu Amr Al-Deni bermaksud, antaranya fitnah berlaku berleluasa. Baginda Rasulullah bersabda maksudnya, akan berlaku ketika hampirnya Al-Malhamah. Fitnah-fitnah di mana-mana. Pada masa itu hati seorang lelaki akan mati, seperti mana badannya akan mati. Zaman fitnah yang sedang melanda umat akhir zaman, pada hari ini akan terus membara, sehingga menjadi asbab kepada berlakunya kematian dan pembunuhan. Dalam situasi ini, setiap manusia tidak akan terlepas daripada fitnah sehingga mereka yang berilmu dan beriman juga terpalit dalam fitnah akhir zaman ini. Dalam masa sama, pasukan tentara Islam mula ditubuh dan diperkuatkan. Merujuk kepada hadis riwayat Abu Daud, berkenaan perang akhir zaman bermaksud atau berbunyi, Rasulullah bersabda maksudnya, keadaan agama ini akan sampai kepada suatu masa, kamu sekalian menjadi tentara yang berpasukan. Satu pasukan di Syam, satu pasukan di Yaman, dan satu pasukan di Irak. Ibnu Hawalah berkata, pilihkan untukku tempat terbaik, wahai Rasulullah, jika aku menemui keadaan tersebut. Lalu baginda bersabda, hendaklah engkau menetap di Syam karena sesungguhnya ia adalah bumi Allah yang terpilih daripada kalangan hamba-hambanya. Adapun jika kamu sekalian enggan, maka hendaklah kamu menetap di Yaman dan minumlah dari kolam-kolam air kamu. Sesungguhnya Allah telah menjamin untukku menjaga daerah Syam dan penduduknya. Al-Malhamah Al-Kubra ini akan terjadi di Amak atau Dabik, dua tempat yang berdekatan dengan Halab di Syria dan Antakya di Turki. Ini bersandarkan hadis riwayat Muslim. Like and di-subscribe-in saya Allah. Next video kita akan bersama-sama membahaskan hadis riwayat Muslim berkaitan perang akhir zaman. Insya Allah bersambung di next video. Thank you for watching. Love you all.